Ready pilih baik. Baik kita jual bola dah. Kalau kan dua bola. Jadi itu macam pan. Assalamualaikum. Sama betul. Okey, hari ni kita turun lagi dah. Jalur di Bukit Bubus Terbila. Pantai Bukit Bubus Terbila. Okey. Yang mana belum subscribe lagi, boleh subscribe. Saya dah. Okey. Tengok hasilnya ni. Alhamdulillah. Mantap bos. Mantap. Kek apa ni? Mantap. Ike juga. Mantap deh. Nice. Jalan je. Oh mantap. Kami ada. Kita tengah jalan. Tak ada botol ni. Nice deh. Tak ada botol ni. Anak itu muat sama putih. Tengok. Okey, jom kita lanjut. Cibin lu bantu cibin. Aje. Kita dah saya kuih. Jangan boleh dekat lah dia jauh. Jangan pergi dekat. Alhamdulillah dapat seekor beranak. Okey, jom kita lanjut. Alhamdulillah dapat lagi beranak. Mantap. Jom kita lanjut.
Alhamdulillah dapat ikan belanak. Hai be. Ekor 3 ekor. Okey, alhamdulillah. Ini ikan kita. Oh, okey, jom kita lanjut. Alhamdulillah dapat juga. Okey, jom kita lanjut. Okey. Alhamdulillah boleh bawa emas. Oh, mantap. Okey, jom kita lanjut. Alhamdulillah. Ikan selah lembek. Sambil kita jalan-jalan. Okey, jom kita lanjut. Wah, bawa emas lagi. Alhamdulillah. Mantap. Okey, jom kita lanjut. Assalamualaikum. Selamat petang. Okey, ni hasil kita dah. Jom kita tengok hasil kita. Okey, ni mantap ni. Oh. Mantap wah. Oh. Okey, kita habisi misi menjala kita setakat ni je dah. Sambil kita beriadah. Kita jalan gitu-gitu je lah. Tapi alhamdulillah ada juga hasilnya. Dengan abang ni baru siap beki. Kita baru siap beki ya. Okey, yang mana belum subscribe lagi tolong subscribe, komen, like. Bantu saya dah. Okey, apa pun tunggulah video kita yang selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.